Bersama saya, Suriani Bahrudin, berita MyDF News edisi Jun 2021. Jabatan Perikanan Malaysia telah membuka permohonan bagi program pembangunan akuakultur dalam menyokong pengeluaran hasil akuakultur negara. Program Pembangunan Integrasi Akuakultur Sistem Sangkar Bersepadu RMK12 2021 hingga 2025 adalah langkah Jabatan Perikanan Malaysia untuk merancakkan bidang akuakultur negara dengan pertumbuhan ternakan ikan dalam sangkar. Selain itu, program ini dapat menghasilkan benih bernilai tinggi dan komersial serta pembangunan kilang pemprosesan produk hiliran berasaskan ternakan ikan dalam sangkar mahupun produk makanan ikan. Kerajaan Malaysia melalui Jabatan Perikanan Malaysia menawarkan bantuan insentif yang bertujuan sebagai galakan dan pulangan semula sebahagian pelaburan daripada pihak swasta dan komuniti bagi menampung kos operasi yang perlu dikeluarkan sementara pulangan hasil jualan diperoleh setelah tempoh ternakan dicapai. Permohonan adalah dialu-alukan dan syarat-syarat serta proses permohonan boleh dirujuk melalui laman rasmi Jabatan Perikanan Malaysia atau untuk pertanyaan lanjut, boleh hubungi Pejabat Perikanan Negeri atau daerah yang berdekatan. Seorang anak muda daerah Jelebu kini aktif menjadi pengeluar benih spesies ikan air tawar asli di Jelebu, Negeri Sembilan. Zulfadli Harun yang menubuhkan syarikat Tebat Santuari telah mengorak langkah membina hatchery di kampung Simpang Gelami Jelebu untuk menjadi satu-satunya pengeluar benih ikan terbol dan sebarau yang aktif dan pengeluar benih ikan kelah yang ketiga di Negeri Sembilan. Menurut Zulfadli, beliau menimba ilmu dan teknik pembenihan ikan ini adalah melalui Institut Penyelidikan Perikanan Air Tawar FRI Glemilemi di Jelebu setelah berhenti daripada bidang penyiaran. Bagi memulakan projek ternakan, Jabatan Perikanan turut memberi bantuan input peralatan hatchery serta khidmat nasihat teknikal khususnya Pejabat Perikanan Daerah Jelebu. Zulfadli mula meningkatkan usaha pengeluaran benih ikan asli bagi tujuan pemasaran kepada kedai-kedai akuarium, peminat ikan hiasan mahupun peternak akuakultur dan juga kepada sesiapa yang ingin membuat pelepasan umum bagi tujuan pemuliharaan. Bagi mengembangkan lagi aktiviti peternakan, beberapa perancangan akan diusahakan pada masa akan datang. Beliau akan mendapatkan sumber induk seperti tenggalan, kerai, baung, lampam sungai dan kelisa untuk dibiakkan. Usaha ini amat disokong oleh Pejabat Perikanan Negeri Sembilan yang mana inisiatif ini dapat meningkatkan pengeluaran ikan di Negeri Sembilan. 16 Jun pada setiap tahun disambut sebagai World Sea Turtle Day. Usaha-usaha konservasi penyu ini giat dijalankan secara aktif melalui kerjasama pelbagai pihak oleh Jabatan Perikanan Malaysia. Aktiviti konservasi penyu ini dilengkapi dengan penyelidikan, penguatkuasaan, pendidikan serta pelbagai aktiviti bersama pihak berkepentingan. Jabatan Perikanan Malaysia telah menjalankan pelbagai usaha untuk memelihara spesies penyu dari terancam, antaranya mengadakan kursus menyelamat kedamparan mamalia dan spesies marin terancam serta program kesedaran dan pemuliharaan penyu bersama komuniti nelayan. Untuk makluman, penyu telah wujud sejak lebih 100 juta tahun yang lalu yang dipercayai sezaman dengan zaman dinosaur. Ianya adalah haiwan vertebrata dalam kelas reptilia di bawah order Chelonia yang tergolong bersama dengan ular, cicak, kura-kura, labi-labi dan tuntung. Penyu merupakan spesies yang hidup lama dan mengambil masa di antara 20 hingga 50 tahun untuk matang mengikut spesies. Jabatan Perikanan Malaysia melindungi spesies-spesies ikan marin terancam ini melalui penguatkuasaan Seksyen 27 Akta Perikanan 1985 mengenai mamalia akuatik atau penyu di perairan Perikanan Malaysia dan peraturan-peraturan perikanan. Orang ramai yang mempunyai maklumat serta sekiranya terlihat spesies terancam terdampar boleh hubungi talian Fishcom 03-8888-5019. Sebelum saya akhiri laporan ini, jangan lupa like, share dan subscribe laman sosial Jabatan Perikanan Malaysia bagi mengetahui maklumat dan informasi terkini. Sekian saja dari saya, Suriani Bahrudin. Assalamualaikum dan salam hormat.